Majlis Makan Malam meraikan pasukan Liga Bola Sepak Temerloh telah berlangsung pada 29 Oktober di Dewan Seri Mentakab Temerloh. Liga ini yang jelang kali diadakan semula selepas 3 tahun setelah terhenti akibat pandemik COVID-19 yang melanda. Dan untuk rekod, Liga kali ini melibatkan penyertaan seramai 600 orang pemain daripada 25 pasukan menyertai pertandingan ini. Diucapkan selamat maju jaya kepada Okma yang bertanding. Tepuk kuat-kuat sampai gol ya.